Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, for Financial Accounting 1 student. Okay, what we have to do today. Okay, for our learning today is Chapter 8, Adjustment for Accrual and Prepayments. Okay, in topic adjustment, actually we have three adjustment. Okay, the first adjustment we already cover last week, okay, which is accounting for non-current asset, okay, regarding depreciation for non-current asset. Okay, still remember we have two methods on calculation depreciation on non-current asset. Okay, the first one is straight line method, the second one is reducing balance method. Okay, the second adjustment for financial statement is adjustment for accrual and prepayments. Okay, so this topic that we will cover for today. Okay. Okay. Okay, highlight of this chapter. So what we have to do in this chapter, okay, we have to make an adjustment for accrual and prepayment. Okay, accrued and prepaid expenses and also income owed and unearned income. Okay, actually income owed and unearned incomes, okay, others name is accrued revenue and prepaid revenue. Okay, accrued revenue and prepaid revenue. Okay, all right. Okay, next we have to calculate the actual amount of expenses and income in the statement of profit or loss or splochi. We have to calculate the real amount of the actual amount for the expenses and income in the statement of profit or loss and comprehensive income, which is splochi. And the last one, okay, we have to record accrual and prepayments in the SOFPI, statement of financial position. Okay, that we have that's three item or three highlights that we will cover for this chapter. Okay, next. Okay, type of adjusting entry for nominal accounts. Okay, this is the type of adjusting entry for nominal accounts. The first one, expenses. And the second one is income. Okay, expenses account and income account. Okay, we have in expenses, we have prepaid expenses or what we call expenses paid in advance. Okay, I explain details in next slide for prepaid expenses, accrued expenses, income, or what we call it, it's not income actually, revenue, it's more clear, revenue. Okay, revenue, prepaid revenue and prepaid expenses. Okay, example of expenses is salary expenses. We have rent expenses, insurance expenses. Okay, these two type of expenses maybe have a prepaid and accrued. What is prepaid and what is accrued? Okay, later in next slide, I will explain. Same goes to revenue. Okay, for example, we have rent revenue, commission revenue. We have commission revenue. Rent revenue, we have maybe royalties, okay? So this type of revenue, maybe we receive in advance or we aren't received yet. So this is under prepaid revenue and also accrued revenue, okay? Next, okay, before we recording the adjustment, okay, you have to observe all of this item. The first one, you have to know, you have to observe the accounting period for the financial statement, either start 1st January until 31st December. Sometimes company starting at 1st July, ended at 30 June next year. Okay, so the accounting period you have to observe. The second one, any balance brought down and beginning of the year. Okay, balance awal, baki awal. So this is very important. Ada kita accrued and prepayment baki awal. Okay, maybe daripada tahun lepas, okay, dia ada terlebih bayar ataupun terkurang bayar. Okay, and then any balance brought down at the end of year, baki untuk bawa ke apa ni, tahun hadapan pula. Okay, and then amount actual paid during year. Okay, this is very important. Balance
Ni baki awal. Okay, jap. Okay. This is very important. You have to take notes. Balance brought down. Okay. Any balance brought down at the end of year. Okay. Baki awal, baki akhir. And then actual amount paid or actual amount received. Okay. Actual amount paid or actual amount received. Paid or received. And actual amount charged. Okay. Actual amount charged. Tak sama eh. Paid and received. And your charge and supposedly receive tak sama. Okay, actually paid apa yang sebenarnya yang you bayar lah. Contohnya pada rent expenses yang sepatut yang sebenarnya bayar apa nama ni 12 bulan tu mungkin tahun lepas hanya bayar 10 bulan. Tapi sepatutnya actually charge, actually paid berapa? 12 bulan lah sebab dah duduk 12 bulan. That's the difference eh. So perkara-perkara ni apa nama all these item, four items ni, five items including accounting period you have to observe and you have to identify, okay, before we make a calculation for the accrual and prepayments. Okay, next. Okay, prepaid expenses. What is prepaid expenses? Okay, prepaid expenses. You, for prepaid, is that a prepaid card, prepaid top up? Okay, what means by prepaid? You paid in advance, that's prepaid. Okay, sama macam konsep top up, prepaid. Kalau you apa ni, beli top up lah, you bayar dulu tapi you guna kemudian. That's prepaid. Okay, sama dengan konsep top up lah. Okay, tapi kalau yang pakai line telefon telco yang bayar tiap-tiap bulan, dia postpaid. Dia bayar dulu, dia guna dulu dan baru bayar. Okay, so yang medium nak explain sekarang ni adalah prepaid. Maksudnya we paid first and then baru kita gunakan dia punya services. Okay, that's prepaid expenses. So prepaid expenses will benefit more than one accounting period. Okay, normally prepaid expenses ni normally yang dibayar secara awal ni, maksudnya dibayar in advance adalah insurance, rent, advertising. Contohnya insurance dia nak bayar sekali yearly, setahun penuh. Tapi dia start setengah tahun ni. Contohnya dia start pada 1 Julai baru-baru ni. Okay, 1 Julai 2021. Tapi dia nak bayar yearly for insurance. Okay, so maksudnya dia start 1 Julai dan dia berakhir pada 30 Jun tahun depan lah, 2022. So bila kita nak closing period, sebab itulah antara perkara yang kita we have to observe first here is accounting period. Okay, insurance bayar start pada 1 Julai. Okay, contohnya insurance dibayar pada start pada 1 Julai. Okay. Contoh dia bayar pada start pada 1 hari bulan 7 2021, dia bayar yearly, okay, yearly payment, so sampailah 30 Jun 2022, nampak? But accounting period, our accounting period, okay, accounting period, okay, start from 1 January until 31st December 2021. Okay, bila kita nak buat adjustment? Here. Setiap hari hujung tahun. Now kita nak buat adjustment di sini. So dekat sinilah we have to calculate berapa yang kita dah bayar in advance untuk tahun 2022. That's we call prepaid expenses. Okay, ini kita panggil prepaid expenses. So pada tahun 2021, oleh kerana kita dah bayar 12 bulan punya insurance expenses, maybe 100 per month. Okay, so kita dah bayar 1,200. Actually yang boleh masuk dalam 10C hanya yang actual, hanya yang berlaku, hanya yang kita di-charge lah sepatutnya. Okay, berapa yang what amount that we have to calculate yang sepatutnya appear dalam 10C sebagai insurance expenses hanyalah pada 6 bulan lah. Okay, that's you have to understand eh, hanya 6 bulan. 6 month punya. Daripada 1 Julai until 30 December 2021. Bulan 7, 8, 9, 10, 11, 12. Okay, nampak tak jari madam? 7, 8, 9, 10, 11, 12. Only 6 month incurred. So 6 month yang kita boleh charge ke dalam accounting period setakat berakhir pada 31 Disember 2001. Okay, tapi kita dah bayar setahun ni. Kita dah bayar 12 bulan.
What happened to another 6 months? What happened to another 600? Itu yang kita panggil prepaid expenses. That is prepaid insurance expenses. 600. Okay, is that clear, guys? Kalau clear, komen dekat ruang komen tu, nanti Madam baca. Okay, kalau clear, kalau faham so far, type dekat situ. Okay. So, 600 for prepaid and 600 yang akan masuk dalam 10G. So, 600 prepaid ni dia akan masuk mana? Dia akan masuk dalam soft P. Okay. Still remember dalam soft P kita ada prepaid and accrued. Masuk dalam current asset. Current sebab 600 ni kita punya duit. Kita dah terlebih bayar. So kita punya aset lah. So that is current asset. You have to understand carefully the concept. 31 Disember ni kita dah bayar advance. So advance 600 tu adalah kita punya aset. That's why appear under current asset. Akan ada empat saja account yang terlibat untuk adjustment ni, iaitu prepaid expenses, prepaid revenue, accrued expenses, accrued revenue. So empat ni, dua akan masuk current asset, another two will appear in current liability. Okay? Okay, so far kalau okay, you type prepaid expenses. Tengok sekejap komen siapa yang ada dengan Medium ni. Komen. Okay, clear, clear. Okay, good, good. Okay. Okay, very good. Okay. Okay, next we proceed. Okay, next for accrued expenses. Okay, this is accrued expenses. What is accrued expenses? Accrued. Others name of accrued. Okay, a tech note in class. Accrued, outstanding, unpaid. Okay, accrued, outstanding, unpaid. So semua nama-nama adik-beradik dengan accrued. Accrued ni maksudnya yang tak bayar lagi. Dia dah berlaku, dah incurred. Incurred tu maksudnya it happens. Sepatutnya dah kena bayar. But what happened during the accounting period, but no payment has been made. Okay, but has not been made. Tak ada payment yang telah dibuat. That is accrued expenses. Okay, accrued expenses will be treated as current liability. Nampak eh? Dia akan treated as current liability. Okay. Treated as current liability. So, for contoh. Okay. Manus suka akan buat timeline. Okay. So, satu hari bulan. 1 sampai 31 hari bulan 12. So contoh apa? Expenses. Contohlah gaji, salary expenses. Kita ada berapa orang pekerja? Contohnya tak ramai lah. Ada 5 orang pekerja je. Okay, 5 orang pekerja. Seorang bayar 1,000. So 5,000. So 5,000 kali 12 sepatutnya bayar berapa? 5,000. 5,000 sebulan kali 12 bulan sepatutnya kita bayar berapa? Ini yang maksud incurred . Incurred ni yang sepatutnya. Okay, sepatutnya kita bayar 60,000. Ni yang incurred. Sepatutnya. Okay. Bukan actual. Supposedly. Okay, sepatutnya incurred. Tu dalam accounting, in English we call incurred. Dia dah, incurred tu maksudnya dia dah berlaku dah. Dah habis dah. Contoh kita, we assume that hari ni adalah 31 Disember 2021. Awal 4 bulan. Okay. So what happened? Dia hanya dah bayar. Berapa dia bayar? Contoh dia bayar hanya 40,000. Ni yang dia actual paid. Actual paid 40,000. So what happened? What is the different amount? Different dia adalah 20,000 yang dia tak bayar. Unpaid yet. This is accrued expenses. This is accrued salary expenses. Ini adalah accrued salary expenses. Okay, sepatutnya dia dah bayar 12 bulan, 12 bulan kali 5,000, 60,000. But what happened? This company hanya bayar 40,000. So ada accrued salary expenses. So kenapa dia masuk bawah current liability? Still remember what is definition of liability is obligation. Obligation atau obligation tu adalah tanggungan lah ataupun debt ataupun hutang.
So ni hutang lah, dia hutang kepada pekerja dia 20,000. That's why dia masuk current liability. Okay, kalau faham type accrued expenses, so madam boleh proceed to the next part. Then kita masuk terus part calculation. Okay, is that clear class? Kalau faham, type accrued expenses dekat komen. Okay, awal. Amin Syarif. Alan. Okay, good. Okay, media ambil yang awal-awal je. Okay. I know lah. Nia. Okay, good. Good. Thank you very much. Alright, we proceed. Okay, proceed to next type of apa ni? Adjustment under accrual and prepayment, which is income received in advance. Income revenue received in advance. Revenue received at revenue received at advance or prepaid revenue. Okay, nama dia lah. Revenue received at advance or prepaid revenue, sama nama. Okay, so sama je, cuba ingat balik tadi apa di prepaid expenses, kita bayar insurance terlebih. Now revenue. Okay, now revenue, we receive revenue in advance. Okay, we receive in revenue in advance. Supposedly we receive on, for this year only 10,000. But we receive already for 15,000. Okay, sepatutnya, supposedly we receive only 10,000. But we receive from our clients, okay, we receive already 15,000, tak cukup tangan dah. 15,000. Okay. So ada berapa yang in advance tu? 5,000. Okay. So maksudnya 5,000 tu adalah revenue prepaid ataupun revenue received in advance. Okay. Contoh. Contoh commission eh. Contoh commission. So kita ada satu hari bulan 1 sampai 31 hari bulan 12. Sepatutnya contoh kita commission earner juga. Okay, kita ada company, so at the same time kita receive from commission juga. Kita mungkin kita jadi dealer ke mana-mana produk, so we receive commission. So sepatutnya we receive RM10,000. Okay, RM10,000 sepanjang tahun ni we receive supposedly, maksudnya yang incurred lah. Okay, yang incurred ataupun supposedly receive. Sepanjang tahun ni RM 10,000. What happen? Actual receive. Actual receive RM 15,000. So berapa banyak different dia tu? How much dia punya different? 5,000. So 5,000 ni adalah prepaid commission revenue. Prepaid commission revenue. So 5,000 ni adakah dia kita punya revenue pada 31 Disember 2021? No, bukan. Kita pegang saja. Bila kita layak dapat revenue tu? Tahun depan 2022. So sebab itulah commission apa ni, prepaid commission revenue ni, prepaid commission revenue ni treated as current liability because this is our obligation. Kita pegang dia sekejap. Kita tak berhutang, tapi it's our obligation. Kita tanggung sekejap, kita pegang sekejap duit orang. Okay? Kita pegang sekejap duit orang, duit kita punya klien, tapi kita tak boleh lagi record dalam kita punya 10C as income. Okay? Sebab kalau ingat lagi accrued concept, matching concept, kita hanya boleh recordkan expenses and revenue yang betul-betul incurred, yang dah berlaku. Kalau dia untuk tahun depan punya, tak boleh dimasukkan dalam our accounting period punya 10C lah untung bersih. So nanti dia jadi tak accurate lah kita punya penyata untung rugi, penyata pendapatan tak accurate. 10C kita tak accurate. So apa yang tak sepatutnya masuk, jangan masukkan. Tapi belanja, apa yang sepatutnya masuk, kena masukkan walaupun kita tak bayar lagi. Dia berbeza macam tu. Okay, so ni klien dia dah bayar terlebih. So tapi ini kita bukan hak kita, so kita simpan je. Duit tu dah ada dalam company, tapi kita akan rekodkan dia sebagai current liability
prepaid commission revenue. Okay? Zach, you faham konsep, nanti senang buat calculation. Okay, kalau okay type prepaid revenue, kita pergi dekat last sekali adalah accrued revenue. Accrued income. Open. Ini adalah accrued revenue lah, senang. Adam biasa guna accrued revenue, senang. Okay, accrued revenue. Dia nak buat income pun boleh. Kalau kat buku guna income, accrued income, accrued revenue, sama. So, kalau prepaid revenue tadi, we receive revenue in advance, but sekarang ni kita tak terima pula. Kita ada banyak klien kan. Klien A, B, C, D, E, F, G sampai Z ada klien. So ada klien yang bayar, maybe kita dia bagi kita advance. Okay. Ada klien yang mungkin yang tak bayar lagi. So this is account receivable ataupun mungkin apa ni, hutang-hutang yang lain lah. Kalau account receivable, kita akan record dekat account receivable eh. Ni hutang-hutang yang lain. Contohnya macam kita punya penyewa sendiri. Kita ada bangunan, we have a premises. Okay, satu bangunan tu kita ada banyak premis, ada banyak lot. Okay, separuh tu kita sewakan kepada orang luar lah. So sekarang ni sepatutnya hasil sewa, normally kita ada bangunan yang kita sewakan. Okay, sepatutnya kita sewakan contohnya RM2,000 sebulan. Okay, so satu hari bulan 1 sampai 31 hari bulan 12, berapa sepatutnya we earn the income? 2,000 kali dengan 12, berapa? 24,000. Yang ni sepatutnya dah terimalah. Sepatutnya, supposedly. Ini adalah yang incurred. Okay, yang dah period dia dah berjalan dan sepatutnya kita terima. But what happen now, we only receive ni incurred lah. Ni supposedly. Ni supposedly receive. But what happen now, actual receive only. Okay, actual receive only 20,000. So what the difference between 24,000 and 20,000? 24,000, 20,000 ni actual. So berapa yang kita tak terima lagi? How much we aren't receive yet? Okay, berapa banyak? 4,000. Okay, boleh type je dekat ruang komen tu, nanti Madam baca. 4,000. So, apa 4,000 ni? Ini adalah accrued rent revenue. Okay. Ini adalah accrued rent revenue. Okay. So, this is accrued rent revenue. 4,000 ni sepatutnya kita dah terima pada 31 hari bulan 12 2021. But what happened? We not receive yet. Kita tak terima lagi. So this is accrued rent revenue. So dia masuk dekat mana? Dia akan masuk sebagai current asset. Konsep dia macam account receivable. Hutang yang sepatutnya kita, hasil yang sepatutnya kita dah terima tapi kita tak terima lagi. So dia masuk bawah current asset. Okay? Okay. Sekarang ni cuba type dekat ruang komen. Madam nak you all type. Kita dah ada 4. So apa yang masuk bawah current asset? Apa yang masuk bawah current liability? Kita ada 4. Kita ada prepaid expenses, we have prepaid revenue, we have accrued expenses, we have accrued revenue. So which one under current asset, which one under current liability? Okay, cuba type. Madam nak tengok kalau you boleh type secara cepat, fahamlah apa yang Madam ajar. Okay, ni jawapan yang tadi. Media masih menunggu. Siapa yang paling awal? Okay, ada 4. Accrued expenses, accrued revenue. Alam. Okay. Prepaid expenses, current asset. Aku sampai ni. Lagi. 2 je tu Alan lagi. Current liability. 4-4 lah sekali. Okay, kita tengok Amni. 1 ni prepaid expenses, accrued revenue, current asset. Okay. Current liability, okay. Okay, Farhan. Current asset, prepaid expenses, accrued revenue. Okay. Mana tadi Rauda? Asset.
Satu je lah, prepaid expenses. Okay. Prepaid expenses, prepaid expenses, yes. Current asset. Current asset eh, Rauda? Okay, Adriana, tengok. Accrued revenue, prepaid expenses, current asset. Ayazid, Adriana ni. Okay, current asset, prepaid expenses, prepaid revenue. Current liability, mana current liability? Syazwani ni dia lepas. Mana yang medium nak empat-empat terus? Okay, Alia Maisara. Okay, asset. Asset is current asset. Okay, asset tu Alia, current asset and prepaid expenses, accrued revenue. Dan yang masuk bawah current liability, accrued expenses, prepaid revenue. Okay, good. Alia. Okay. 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 Ainul. Okay. Tak apa. Alia tadi betul eh. So we have four items that I already explained to you. Okay, the first one. Okay. Kita tengok balik. The first one is prepaid expenses. Okay. This prepaid expenses under current asset. Okay. Next is accrued expenses. Accrued expenses is under current liability. Okay. Next is prepaid revenue. Prepaid revenue is under current liabilities. And the last one, we have accrued revenue. Accrued revenue under current asset. So we have four. Under current asset is accrued revenue and prepaid expenses. Okay, under current asset, we have accrued revenue and prepaid expenses. Under current liability, we have accrued expenses and prepaid revenue. Under current liability, we have accrued revenue and prepaid. Current liability, we have accrued expenses, sorry, and prepaid revenue. Medium pun dah terbalik-terbalik dah. Alright, so we proceed to the calculation part. Okay, look at the past year book question, past year question, compilation of past year question. Now we will discuss, I will teach you on how to answer this question. Okay, still remember what we have to observe five items before we proceed to do the calculation part. The first one is accounting period. Balance brought down beginning of the year, balance brought down at the end of year, actual paid during the year and actual charge. Actual paid or actual receive, actual charge and actual incurred. Okay. Alright. So, this is the question. It's not, if not clear, you can refer to your books. Okay. Okay. This question is extracted from the statement of financial position of Dynamic Trading as at 31st December 2014. So means that all of this is balance CD for the 31st December 2014. Maksudnya ini adalah baki akhir pada tahun 2014. Okay. What we have to do now, we have to prepare. We have to prepare the following account for the year ended 31st December 2015. Okay. So that's why we need this figure as balance CD. Okay. Ini adalah sebenarnya dia akan jadi baki awal pada 1 hari bulan 1 2015. Ini yang kita panggil balance BD, balance brought down. Baki awal. Okay. Perkara pertama, perkara kedua kita dah observe dah daripada 5 point yang we have to observe. Accounting period. So accounting period for this company is normal accounting period starting from 1st January until 31st December every year. Okay. So dia ada opening balance. Okay. Dia ada opening balance untuk apa yang dia ada opening balance ni untuk current asset. Untuk current asset, tak nak pula dia eh. Untuk current asset. Oh, dia tak nak highlight pula. Okay, untuk current asset and current liability. Okay. So, ini adalah baki awal dia. Okay. Dan apa lagi yang dia bagi tahu adalah, okay, sekarang ni
Yang dekat sini adalah okay, during the year. Okay, during the year, yang ini yang berlaku lah. Kat sini we have to observe actual amount paid, actual amount received and actual amount incurred. Okay, and actual amount supposedly incurred, supposedly paid or supposedly received. Okay, so dekat sini lah ada empat transaction ni yang you have to observe berapa sebenarnya yang kita sepatutnya bayar, berapa sepatutnya yang kita dah bayar. Okay, kalau itu pembayaran lah, kalau penerimaan, berapa sepatutnya yang kita terima. Okay, dan berapa sebenarnya yang kita dah terima. Okay, faham eh? Dia punya apa nama tu? Perbezaan antara yang supposedly paid and supposedly receive lah. Okay, then actual receive and actual paid. Okay, kita tengok satu-satu. So, sebelum tu, madam nak bagi you clear dulu. Okay, sekarang ni tengok eh. Okay, untuk expenses account. Okay, madam bagi contoh satu account expenses iaitu rent expenses. Okay, senang rent. Tak naklah rent, salary lah. Okay, salary expenses. Okay, salary expenses. Berapa salary, account salary expenses ni adalah berbaki debit. Dengar betul-betul ni penting. Debit. Okay, so bila kita bayar gaji, kat mana kita akan letak? Sama ada kita bayar gaji pekerja secara cash ataupun secara bank, kat mana? Debit atau kredit? Okay, dengar betul-betul. So kita akan letak dekat sini lah. So sebelah debit, sebelah baki dia. Sebab tu madam bulatkan ni. So either bank ataupun cash. Contohnya kita dah bayar pada tahun 2000. Okay, pada tahun 2000. Okay, contohnya pada tahun 2021 kita dah bayar bank atau cash. Kita bayar RM10,000. Okay, RM10,000. So bila kita dah baca soalan. Okay, so kat mana sepatutnya kalau kita nak tutup account ni, kat mana sepatutnya kita akan tutup? Maksud madam, apa ni, kalau bank yang cash dekat sebelah debit, dia punya splochi dia kat mana? Maybe kita nak tutup. So bila kita nak transfer, maksudnya pergi dekat splochi, kita nak record kan, kita akan tutup kat mana? Kat sebelah opposite dia. Opposite dia, kita akan letak dekat sebelah sini. So ini adalah splochi. Ni adalah splochi. Okay, berapa figure dia? Okay, kita tak tahu lagi berapa. Okay, okay, berapa figure dia? Okay, sekarang ni madam, okay, kita assume that sepatutnya company ni bayar RM1,000 gaji setiap bulan. Okay, RM1,000 kali 12 bulan. So yang amount yang sepatutnya bayar ni akan appear dekat splochi. Okay, ini yang sepatutnya dia bayar. Ini bila? Ni pada tahun 2021 bila kita buat adjustment. Ni adalah pada tahun Disember. Pada bulan Disember, ending of accounting period. Ini sepanjang tahun lah. Ni sepanjang tahun 2021 bila apa ni, January until December. Okay, so what happen here? Apa yang berlaku sekarang ni? Ada accrued ke ada prepaid? Ada accrued ke ada prepaid sekarang ni? Cuba type kat komen tu, nanti madam tengok. Kita terkurang bayar ke kita terlebih bayar gaji ni? Sepatutnya kita bayar RM12,000 tapi we only paid only RM10,000. What happen now? Apa telah berlaku sekarang? Kita terkurang bayar. Berapa kita yang terkurang bayar? Accrued. Accrued kita RM2,000. Mana dapat accrued RM2,000? RM12,000. Tolak RM10,000. Okay. Accrued kita adalah RM2,000. So kat mana sepatutnya kita letak accrued ni? Ini adalah accrued. Pada akhir tahun ni, ini adalah accrued CD. CD ni apa? Baki akhir. Okay, sebab kenapa CD madam? Sebab kita nak buat pada akhir tahun ni. Kita sekarang berada di akhir tahun 2021. So macam mana kita nak balancekan account ni? So what, kat mana 2000 ni sepatutnya? Dekat sini. 2000. So inilah accrued CD. This is accrued CD. Accrued CD dia dekat sini. Sebab apa kita terkurang bayar? Sepatutnya kita bayar. What we have to do? Kita akan masukkan dekat sebelah debit. You kena faham eh konsep ni. Sebab madam tak suka you hafal. Kena faham. Kenapa madam letak kat sebelah debit? Sebab kita nak cukup kan? RM2,000 tu kita tak cukup bayar lagi. Sebab tu kita letak sebelah debit. Okay. So sekarang ni perasan tak dekat sini ada baki awal?
dia ada baki awal. Habis Medium baki awal nak letak kat mana pula? Ha, ada baki awal accrued ni nak letak kat mana? Okay. Ha, sebab tu Medium terangkan yang ni dulu. Okay. Macam mana yang kita buat selalu kalau kalau balance BD dia kat sini, contohnya account tu. Kalau balance BD dia dekat sini, so balance CD dia dekat mana? Balance CD dia dekat sini kan? Nampak tak dia cross? Okay. Ha, so same goes to yang ni lah. Okay, so kalau balance CD dia dekat sini, accrued CD dekat sini, kat mana dia punya accrued BD dia? Dekat sini. Accrued BD dia akan berada di sini. Ha, so tengoklah berapa nanti kita akan transfer. Untuk accrued saja. Okay, bila dah accrued-accrued dekat situ, kat mana prepaid dia? Fahamkan betul-betul, jangan mengantuk 12.5 ni. Okay, prepaid akan ada dekat sini. Prepaid BD dekat sini. Ayo. Alamak, waktu ni jugalah dia ni. Sekejap eh. What happened? Bismillahirrahmanirrahim. Okay, prepaid BD dekat sini. So prepaid CD dia kat mana? Dekat sini. Ha, ini tak tahulah dulu cikgu ajar apa you all yang ada basic ni, papa ala ke ala papa ke tak tahulah. Ha, Medium ni tak tahulah papa ke papa ala ke. Ha, macam inilah dia. Tapi Medium tak nak you hafal eh. You have to understand carefully what the reason behind kita letak debit, kita letak kredit. Ha, jangan hafal. Tolong faham. Okay. Ha. Sebab ni penting eh, kat mana kedudukan BD tu. Ini, this is for expenses. Ini adalah untuk expenses. Semua jenis expenses akan apply macam ni. Maksudnya nanti untuk semua expenses, kalau dia ada baki prepaid BD, kita akan letak sebelah debit. Kalau ada baki awal accrued, kita akan letak sebelah kredit. Okay, kalau ada accrued, berbaki baki akhir accrued, kita akan letak sebelah kredit. Kalau ada baki akhir prepaid, kita akan letak sebelah kredit. Bank dengan cash memang dekat situ. Sprochi akan berada di opposite bank dengan cash. Okay. Siapa yang tak faham, slowly cuba fahamkan Madam nak explain part revenue pula. Revenue dia terbalik. Oops. Revenue dia terbalik. Kenapa Madam kata terbalik? Eh. Macam ni. Ha, okay, kalau revenue dia terbalik. Okay, kita tengok revenue. Kita tengok revenue. Revenue sebelah kredit. So kat mana kita akan terima? Kita akan letak bank dengan cash dekat sebelah kredit. Dekat sini lah. Okay, contohnya kita terima berapa? Kita terima sewa tadi kan? Kita terima berapa? Kita terima RM20,000 je kan? Sewa tadi kan? Okay, RM20,000 je kita terima. Sepatutnya kita terima berapa? Sepatutnya kita terima yang kita kena masuk dalam sprochi. Sepatutnya kita terima RM24,000. Nampak tak? So ada apa yang kat situ tadi? Ada RM4,000. Still remember? Ada RM4,000 kat sini. Ada RM4,000 yang ada RM4,000 yang mana dia punya ni? Ada RM4,000 yang sepatutnya kita tak terima lagi. RM4,000 ni adalah accrued rent revenue. Okay? Ha, so kat mana kita nak letak RM4,000 accrued rent revenue ni? Kat sini lah. Okay, Medium letak accrued warna pink sama supaya tak. Ha, kat sini accrued dia. Accrued CD. Tapi ingat ni accrued CD untuk revenue. RM4,000. Kita pergi dekat baki dia. Accrued CD ni dia sebenarnya pergi dekat baki dia. Baki dia sebelah kredit kan? Ha, kita pergi dekat baki dia. Kalau perasan ni accrued CD dia, dia pergi dekat baki dia sebelah debit. Yang expenses. So you, kalau you nak hafal pun you hafal satu ni je. Accrued CD sebelah kredit. Kenapa sebelah kredit? Sebab dekat baki dia. Kita terkurang bayar, so kita kena tambah balik apa yang kita tak bayar tu dekat sebelah account tu punya baki lah. Ha, kita kurang RM4,000, kita pergi dekat revenue sebelah kredit. Kalau expenses kita terkurang bayar RM2,000, kita pergi dekat sebelah expenses sebelah debit. So bila you tahu accrued CD untuk revenue sebelah kredit dekat sebelah kredit, so automatically you akan tahu dia punya accrued BD dia dekat sebelah debit. Ha, jangan mengantuk eh. Yang mengantuk pastikan you tengok balik Medium punya live ni. Okay, ha, so dekat mana dia punya ni? Prepaid. Ha, prepaid automatically kat sini lah.
dia akan opposite. Dia tak akan duduk di tempat yang sama. Prepaid BDD dekat sini, prepaid CDD sini. Prepaid BD ni medium ulang yang tak ada basic kalau dia terlupa. CD ni adalah baki akhir. CD ni baki akhir, credit carried down. BD adalah baki awal. Okay, so untuk rekodkan, untuk rekodkan revenue punya pula nanti, contoh kalau rent revenue, ni adalah rent revenue. Contoh, this is the rent revenue account. Rent revenue, for recording rent revenue, account, account prepaid dengan expenses, account prepaid dengan accrued ni. So kalau dia ada baki accrued, baki awal accrued, dia sebelah debit. Kalau dia baki awal prepaid, dia sebelah credit. Okay. Dia, kalau dia baki akhir, dia akan dekat sini. Baki akhir accrued dekat sebelah credit. Nampak eh? So, medium punya saranan adalah you ingat satu je. You ingat expenses, you ingat ni saja. You ingat ni, satu ni accrued dia. You have, kalau susah-susah sangat, you hafal satu ni je. And then, yang lain tu dia akan cross. So, revenue dia terbalik dengan expenses. Tu je. Tapi jangan hafal semua, please. Jangan hafal semua. You hafal satu cukup. Accrued CD untuk expenses sebelah debit. Lepas tu, kat mana accrued BD, dia cross lah. Dia cross macam ni, dia terbalik macam ni. So, accrued, accrued, prepaid, prepaid. So, CD kat bawah, BD dekat atas. Tengah-tengah, bank cash and sprochi. Right? Siapa yang pening? Siapa yang okay? Boleh type okay? Boleh nak tengok? This is okay? Boleh kita teruskan? Any questions so far? Tak faham? Tak faham dekat mana tu? Alan? Nanti kita nak masuk, kita akan masuk apa ni, calculation tu you akan faham. Ini dia punya konsep. You tak faham, you tak ni lagi sekarang. Sebab madam tak nak you hafal part ni. Kebanyakan nak ambil mudah dia akan hafal. So madam tak nak hafal. Amir Syarif ni is pening. Okay. Tunggu madam explain dia punya apa tu syarikat yang explanation ni, you tengok dulu. Kalau you okay, maksudnya okay lah. Kalau tak okay, kena ulang balik. Kena ulang balik video medium ni sampailah okay. Konsep tak nampak lagi Alan. Okay. Alright madam, you do this. Okay. Me is pening. Okay, tak apa. Pening is normal. Yang tak ada perasaan tu yang tak medium takut tu. Okay. I lebih menghafal ni medium. Okay, jangan eh. Alan, awal-awal you nak hafal boleh. Tapi lepas ni medium nak you faham. Tak nak hafal. Tak nak hafal. Medium tak suka hafal. Okay. Okay, kita sambung terus eh dulu. Okay, so kita buat satu-satu ini. Hopefully dekat sini you akan faham lah. Okay. Boleh pun hide. Okay. Alamak. Alright. Okay, tengok betul-betul. Okay, sekarang ni the first one kita nak buat account insurance expenses. Ingat lagi, ini adalah account insurance expenses. So, sekejap eh. Medium nak supaya you apa ni, jelas. Medium padam dulu ni. Jawapan dia ni kita buat sama-sama. Okay. So apa information yang ada dekat insurance expenses? Okay, tengok eh. Insurance expenses. Okay, mana insurance expenses? Insurance expenses, prepaid insurance. Ni, prepaid insurance. Okay, nampak tak ni? Okay, Marian tak boleh highlight eh. Okay, ni prepaid insurance ni. Ni. Prepaid insurance dia ada RM6,000 ni. Okay, prepaid insurance. So ini apa? Baki awal. Ingat ya, madam kata ini adalah baki awal. Balance BD. Ni semua adalah balance BD. So ni sekarang ni prepaid BD. So sebab itulah ini adalah expenses. So tengok balik dekat sini tadi. Prepaid BD dia kat mana? Kalau expenses, prepaid BD mana? Sebelah debit. Sebelah debit. Ni. Sebelah debit. Sebab itulah madam terangkan ni dulu. Okay.
So dekat sini maksudnya dia ada January 1. Dia nak type, dia tak kasi. Okey, boleh. Okey, ni adalah prepaid BD. Berapa? 6,000. Okey, prepaid BD dia 6,000. Okey, ada tak? Kalau prepaid BD kat sini, sini accrued BD, sini adalah accrued CD lah. Accrued BD, sorry. Accrued BD dia ada ke? Ada. Kosong. Kosong. Eh, sorry. Accrued BD dia kosong. So, tak ada. Kosong lah. Tak letak pun tak apa. Okay. Ha, so, itu adalah maklumat baki awal. Maklumat akhir kita tak tahu lagi. Kat mana kita nak tahu maklumat CD? Maklumat CD kita kena baca ni. Which one is regarding to insurance? That's what. Ni. Ini adalah berkaitan dengan insurance. Information number one. Okay. Nampak tak kesemadam ni? The insurance expenses were $1,500 per month. $1,500 per month. Okay, during the accounting period, insurance expenses paid amounted $16,000. Ini actual paid. Kita dah bayar $16,000. Sepatutnya kita bayar $1,500 sebulan. So, accounting period ada 12 bulan. Okay, kat mana yang kalau kita dah bayar, kita akan letak mana? Dekat sini kan? Kita bayar guna apa ni? Check. Atas ni ada check. Perkataan check ni. Check atas ni yang ni. Kesemendam ni. So, dekat sini adalah bank lah. So, bank berapa? Kita bayar $16,000. Okay, bayar $16,000. Okay, berapa sepatutnya kita bayar? $1,500 sebulan. So, ini adalah amount yang sepatutnya kita bayar. Yang bawah ni. Yang madam highlight ni. Yang sepatutnya kita bayar akan appear dekat 10C. Walaupun kita tak bayar lagi semua. So, $1,500 times 12, $18,000. So, ini yang sepatutnya kita bayar. Okay, 10C yang sepatutnya kita bayar adalah $1,500 kali dengan 12 bulan. Okay. So ini yang sepatutnya kita bayarlah $18,000. Nampak? Okay. So apa yang telah berlaku ni? So macam mana kita nak kita rekodkan ni debit atau kredit kita jumlahkan. Okay, mana yang lebih besar? Jumlahkanlah. So total $24,000. Yang ini $24,000. Okay. Total $24,000. So dekat mana yang akan ada kat sini lah. Kat sini lah yang akan kurang. Berapa kurang ni? $6,000. Okay. Ni yang kurang ni sekarang ni. $6,000 ni. Okay. $6,000 ni. So ni apa? Ni adalah apa? $6,000 ni. Kalau kat sini prepaid bini. Sini adalah prepaid CD lah. $18,000, $6,000, $16,000, $6,000. Salah ni madam. Sorry. $22,000, $16,000, $22,000. Sini $22,000, $22,000 tolak 8, $4,000. $4,000. Jumlahkan dulu. Yang ni you have to. Ini kena jumlahkan dulu. Mana media nak jumlahkan? Sheffield. Ni jumlahkan dulu. Lepas tu baru kita cari baki CD. Ini kita nak cari baki CD ni. $4,000 adalah baki CD. So $4,000 ni baki CD apa medium? Ni yang kita tengok balik kat sini. Kalau baki CD untuk expenses apa dia? Prepaid. So maksudnya kita masih ada lagi advance. Kita masih ada lagi baki advance. Sebab kita, okay, kita masih ada lagi baki advance sebanyak RM4,000. So ini adalah apa dia? Ini adalah prepaid CD. Okay. Prepaid CD RM4,000. So macam ni lah. Maksudnya dekat insurance expenses ni awal tahun dia dah ada apa nama dah ada baki prepaid $6,000 walaupun dia tu kurang bayar apa ni sebanyak 18 sepatutnya 18 2,000 tapi dia recover oleh dia terkurang bayar $2,000 kan dia ada baki awal prepaid tu dia ada advance bayar tahun lepas $6,000 so dia kurangkan je lah baki prepaid tu so tinggal baki prepaid tu tinggal $4,000 je sekarang. So ingat ni prepaid terlebih bayar. Tahun lepas dia dah terlebih bayar insurans. Okay. Tapi tahun ni dia terkurang bayar $2,000.
So baki 6,000 tu kuranglah jadi 4,000 pula. So tinggal 4,000 ni bawa ke tahun depan. Dia masih lagi ada advance insurance. Okay. Ha, tapi yang akan appear dekat 10C adalah nilai yang sepatutnya bayar 18,000. Walaupun dia baru dia hanya bayar 16,000 untuk tahun ni. Tahun lepas dia dah bayar lebih. Okay. Ha. Okay, next. Kita pergi dekat next. Untuk rent receive. Okay, rent receive. Ha, rent receive kita tengok yang mana? Tengok yang bawah ni pula, rent receive. Okay, tengok rent receive. Okay, tengok rent receive. Ini Madam pakai highlighter. Okay, tengok rent receive. Mana baki awal rent receive? Mana rent receive? Ha, ni accrued rental receive. Tak nak, dia tak boleh highlight. Accrued rental receive. Ni baki awal eh, 2,500. Ni baki awal. Since ini adalah revenue, so kat mana kita letak dia punya baki awal? Kalau accrued dekat sebelah debit. Tengok balik. Accrued sebelah debit. Okay. Ha. Kan Madam cakap tadi kalau susah you hafal satu je. You hafal yang accrued CD ni. Yang lain you akan hafal secara automatik. Dia cross macam ni. Kalau accrued CD sebelah kredit, accrued BD dia opposite dia. Ha, so sekarang kita nak transfer accrued BD kan? Ha, accrued BD dekat sebelah debit lah. 2,500. So ni dah settle. So what happened in 2015, apa yang berlaku tentang rent receive ni, kita tengok information number 2 ni. Kita tengok information number 2. What happened? What happened eh? What happened? Rental receive was 2,000 per month. Okay, sepatutnya kita akan receive 2,000 per month. However, only in. Sama pula dengan soalan. However, 20,000 were received during the year. Okay. Ha. Sepatutnya kita terima 2,000 sebulan. So, 2,000 kali dengan kat sini lah sepatutnya 2,000. Ha, ni. Sepatutnya kat sini kita terima 2,000 kali 12. So, 24,000 ni lah. Okay. Tapi apa yang kita terima, kita hanya terima 20,000. Okay. Dekat awal tahun dah ada accrued. Maksudnya kita dah apa ni terhutang 2,500. Maksudnya klien ataupun penyewa kita dah berhutang tahun lepas ada baki lagi 2,500. So tahun ni ditambah lagi hutang dia. Hutang dia ada dia tak kita tak terima lagi 4,000. So itu yang accrued CD dia bertambah. Okay. Itu yang accrued. Dia akan bertambah jadi 6,500. Macam mana dapat 6,500 ni? Ha, you totalkan. Totalkan 26,500. Tak dapat lagi yang ni ni. Ni sebenarnya tak dapat lagi ni. Sekejap eh, Madam padam dulu. Dia tak ada lagi yang ni. Home. Dia sebenarnya figure ni tak ada. Dia cost, ni last kali you akan dapat. Last kali akan dapat detect. Ha, dia tak ada ni. Macam mana dapat ni? Totalkan yang bawah. Yang ni dapat 26,500. Lepas tu yang ni pun you kena letak 26,500. So berapa beza dia? 26,500 tolakkan dengan 20,000. Okay, ha. So 26,500 tolak dengan 20,000. So berapa dapat? 6,500. So 6,500 lah dekat sini. Ha, tu yang dapat 6,500. Ni apa? Ni adalah accrued CD. Mana nak tahu ni accrued CD, Madam? Ni cross. Accrued BD kat atas, accrued CD kat bawah. Ataupun you ingat yang atas ni balik. Accrued CD dia dekat sini. Untuk revenue. Itu Madam cakap ini sangat penting eh. Ini sangat penting. Ulanglah balik Madam punya video ni. Part ni saja berulang-ulang kali sampai you dapat. Baru you akan senang untuk jawab soalan ini. Okay. Okay, class. Hopefully okay. Madam tak tengok komen ni. Okay ke okay? Ha. Okay ke okay? Dia tak ada jawapan tak okay. Okay ke okay? Okay. Nanti tengok balik eh. Sebab tu dia buat kat YouTube, so dia kurang sikit lah you punya internet. Okay. So kita tengok next untuk interest expenses. Okay, untuk interest expenses. Okay, for interest expenses, kita tengok interest expenses punya baki awal. Okay, outstanding. Okay, ingat lagi tak Madam cakap tadi? Ada apa perkataan lain selain daripada apa ni accrued adalah outstanding, apa ni unpaid. So ni adalah accrued lah sebenarnya. Okay, so ini adalah accrued BD. Okay, this is accrued BD.
Ni adalah accrued BD. So the, sebab itulah dekat sini ada accrued BD. Okay, untuk expenses accrued BD dekat sebelah debit. Okay. Ha. Macam mana madam tahu surat-surat debit? Sebab madam tahu kalau kat interest expenses yang madam kena ingat adalah dekat accrued CD. Ha. Okay. Sekejap. Untuk mengelakkan you confused. Madam delete jap. Okay, tengok. Okay, kita delete. Kita buat sama-sama. Okay, accrued BD dekat sini. So kita tengok number 3, commission and number 4. The 120,000 loan from CIMB was with 10% interest was borrow 1 July 2014. Dia dah pinjam tahun lepas kan 2014. Interest paid during year 8,000. Okay, 8,000 yang dia bayar. Okay, sekarang ni berapa sepatutnya interest? 10% tahun lepas 10% kali dengan 120. 10% kali dengan 12 yang sepatutnya, inilah yang bawah ni. Okay, 10% ni sebab ni tahun lepas punya, bukan kalau dipinjam tahun ni baru kita kena kira kali 6/12 daripada 1 Julai. Tengok balik. Ni 1 Julai 2014. Dia dah start tahun lepas lagi. So sekarang ni kita nak buat tahun 2015. Nampak ni 2015. So memang kena bayar setahun penuh punya interest. So sepatutnya kita dah bayar 12,000. Okay, what happen? Kita hanya bayar berapa tu? 8,000 saja. Nampak ni 8,000 saja baru bayar. Okay, so dekat sini bank only 8,000. Okay, sepatutnya dekat sini December 31st 10 chi berapa banyak? 12,000. Okay, nampak? So kat, tapi kat atas tu ada accrued. Rupanya ada lagi yang terakrued tahun lepas tak bayar. So apa yang kita nak buat sekarang ni, kita total kan? Mana yang lebih besar? Sebelah kredit. So 13,000 lah. Okay, so sebelah sini pun kena letak 13,000. So berapa yang kurang? 5,000. Apa 5,000 ni? 5,000 ni apa? December 31st, ini adalah accrued. Ini accrued pun salah medium. Ini adalah accrued. CD. 5,000. Buat tak? Okay. So ini adalah total. Ni total. Bawah ni adalah total. Jangan confuse pula. Okay? Clear? Okay. Last sekali commercial receive. Commercial receive. Okay, tengok commercial receive pula apa dia punya baki dia. Commercial receive. Tengok commercial receive. Baki awal ada. Commercial receive in advance. In advance ni maksudnya prepaid lah. Prepaid dia ada RM4,500. So prepaid BD sebelah debit. Kenapa sebelah debit? Tengok balik yang tadi. Receive revenue here. Prepaid sebelah credit. Okay. So sekarang tengok information number 3. Tengok yang number 3 punya. Okay, number 3. Commission income $800 per month. Yang sepatutnya incurred. Okay, at the end of the year, amount due. Okay, dia dah bagi tahu pula. Amount due was 1,600. Ini adalah at the end of year. Ini dia dah bagi maklumat CD. Amount due. Due ni maksud apa? Accrued. 1,600. Sebab itulah medium terus letak kat sini. Accrued. Ni nombor dua. So, perkara yang pertama kita buat yang ni. Number two, 1,600. Lepas tu nombor tiga apa? Nombor tiga, commission income, kita akan yang ni. Ni number three. Spreadsheet ni number three. Yang kita tak ada maklumat adalah berapa sebenarnya yang kita dah terima. Tu yang kita cari. Ni yang kita tak tahu. Ini kita tak tahu . Figure ni kita tak tahu sebenarnya. Yang 3,500 ni kita tak tahu. Tak ada pun maklumat. Dia tak macam yang nombor tiga ni, dia tak macam 1, 2 dan 4. Yang itu dia bagi tahu berapa sebenarnya kita bayar, berapa sebenarnya kita receive. But
Number three, commission income ni dia tak bagi tahu berapa sebenarnya actual we receive from our client, from our apa nama ni, yang bagi commission lah. Siapa yang bagi kita commission tu, berapa kita receive from that person, kita tak tahu. So ini yang kita cari kemudian. So apa yang maklumat yang kita ada, kita tambahlah dulu. So berapa, apa yang besar? Nilai ni yang besar kan, 9,600. Ni macam mana dapat, macam mana dapat 9,600 yang ni? Actual. Sepatutnya kita kita terima 800. 800 kali dengan 12. Kat mana Madam nampak ni? 800 times 12. Sepatutnya. Sepatutnya ingat eh, sepatutnya mesti masuk dalam 10C. Dekat 10C ni sepatutnya ingat, 10C sepatutnya. Supposedly. Oh, formula baru Madam eh. 10C supposedly pula. Supposedly. Supposedly receive, supposedly paid. Sepatutnya bayar, sepatutnya terima. Ingat tu. Formula Madam baru. SP, SP, SP. Bukan Sungai Petani. Okay. Supposedly, 10C, supposedly, sepatutnya. Okay. Tapi yang kita dah, berapa kita dah terima, inilah 3,500 ni kita tak tahu. So, how do we know? We calculate lah. Kita kira sini 1,600. Okay. 1,600. Lepas tu letak 1,600. Tolakkan lah 1,600 ni. Okay. 1,600. 9,600 tolak dengan 4,500 tolak dengan 1,600. Then you akan dapat 3,500. Barulah figure ni masuk dalam sini. Last kali kita akan dapat nilai bank ni. Ini adalah nilai yang terakhir kita akan dapat. Okay, 3,500. Sebab dekat soalan ni tak ada. So tak semestinya dekat soalan tu dia akan bagi tahu berapa yang kita terima, berapa yang kita bayar. Tengok pada soalan. Contoh macam commission income ni dia bagi berapa sebenarnya yang kita due lagi akhir tahun ni eh. Keyword dia berapa yang due lagi akhir tahun. Okay. Hopefully you all faham. Okay, ni adalah apa ni? Dia punya extract eh. Extract 10C and soft P. Extract 10C and soft P. Okay. Kat mana dapat ni? Expenses ni yang semua yang kataan. Kalau you tengok sini tadi. Tengok first. Tengok eh. Insurance expenses 18,000 ni yang 10C. Yang nilai 10C. Nampak ni nilai 10C. Okay. Media ambil warna kuning lah. Kuning eh. Yellow. Nampak ni. December 31st 10C. 18,000. Okay. Ni. 18,000. Okay. Tengok interest expenses 12,000. Semua yang dekat bahagian 10C lah. Ni 10C dia. Rental receive 24,000. Okay. Tengok yang 10C. Yang ini 10C 12,000 interest expenses. And the last one. 10C untuk commission receive 9,600. So semua dia. Okay. Untuk current asset and current liability, kita ada 4. 3 current asset, 1 current liability. So, media nak tukar warna hijau. Kita tengok. Tengok baki akhir. Ambil yang CD. Ni prepaid CD. Prepaid insurance expenses. Prepaid insurance expenses. 4,000. Prepaid insurance expenses, current asset. Okay, next. Accrued rental receive. Accrued rental receive pun current asset. 6,500. Okay, yang ketiga, interest expenses. Kita ada accrued interest expenses. Accrued interest expenses. That is current liability. Okay, last one we have accrued commission receive. Accrued commission receive 1,600. Ini adalah current asset. Okay, class. Mencabar tak?
slow, I nak faham. Okay, tak apa, setahun accrued CD. Okay, so far boleh tak bagi tahu susahnya, susahlah account ni. Ini bahagian adjustment, ini part yang paling, mereka nak kata nak paling, dia tak adalah dia, macam nak cakap kan. Kalau you boleh buat part ni, maksudnya A plus lah. Okay, mencabar. Yes, mencabar lah. Tapi biasanya normally orang account ni, dia suka yang mencabar. Yang ni lah adventure, yang mencabar. Berapa, boleh tak bagi persen, berapa berapa tahap kefahaman? Kalau above than 50% is okay lah. Macam mana nak dapat lagi 50% lagi? Buat exercise. Lepas ni tengok balik Madam punya video ni and then buat exercise. Okay. Ni lah yang saya suka Madam. Saya suka cabaran ni, ya betul. Saya suka Madam ke saya suka cabaran ni, Alan? Okay. I like challenge. Okay. So itu sahaja. Thank you semua yang ada. Mencabar betul ya Madam. Okay, faham Amir ni, Amir Syarif faham yang mana, tak tahu Madam ni. Mencabar Alan, okay. Okay, Madam naikkan komen ni. Saya suka cabaran. Okay, ini yang saya suka Madam. Okay, 100% faham. Very good. Still A, okay. Tak apa. As long as you punya tahap kefahaman, more than 50% is good. Okay, lepas ni terus buat exercise. Sekejap lagi Madam akan bagi dekat group exercise. Group ni, apa kita punya exercise. At least ada satu soalan yang cuba, you cuba buatkan. Hari ni cuti kan? Cuba buat petang ni. At least buat satu. Ataupun buat semula yang dinamik ni. Buat semula yang dinamik ni. Without referring my video. Okay? Satu yang tak ada basic, cuba buat semula soalan dinamik ni without referring my video. Ni dah tengok kan? Okay, ataupun you tengok lagi sekali. Lepas tu tanpa refer jawapan ni, you buat lagi sekali. Soalan yang sama, dinamik. Yang ada basic, you terus boleh buat soalan yang lain lah. Sebab ni sebenarnya dia okay, dia mengimbau kembali kenangan silam kan, form 5. Okay, betul. Betul eh, kena buat soalan yang ni. Buat soalan ni semula, dynamic. Kalau you dah confident, baru buat lagi satu soalan. Janganlah buat tapi tiru jawapan medium. Okay, alright. Jangan bidik. Mana ada medium delete, tak delete lah, memang ada dekat situ. Alright. Okay, itu saja. Kita jumpa dalam grup WhatsApp. Okay, bye.